Timbalan Menteri dari 46 franchise Malaysia yang telah menembusi pasaran dunia. Bolehkah Yang Berhormat Timbalan Menteri nyatakan berapa yang dimiliki oleh usahawan Bumi Putra dan berapa pula yang bukan Bumi Putra? Dan kalau 46 franchise kita berjaya menembusi pasaran dunia, berapa pula franchise dari luar negara yang sekarang ini beroperasi ataupun melebarkan sayapnya di dalam negara kita, serta ukuran tentang perkembangan industri ataupun perniagaan franchise di negara kita ni boleh kita ukur dari segi jumlah jualan runcit tahunan yang disumbangkan oleh outlet franchise. Bolehkah Yang Berhormat Timbalan Menteri berikan perangkaan terkini dalam peratus jualan runcit tahunan di negara kita yang disumbangkan daripada industri franchising? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat, daripada 46 franchise Malaysia di 50 buah negara tadi, ada 1,413 outlet ya, daripada 46 ni. Dan daripada itu 9 adalah Bumi Putra, iaitu 20%, dan 37 adalah bukan Bumi Putra, iaitu 80%. Jadi sebenarnya Yang Berhormat, kita memang sentiasa menggalakkan supaya lebih banyak lagi syarikat-syarikat, dan sekarang ini kita menggalakkan supaya perniagaan konvensional juga boleh dikonvertkan kepada perniagaan franchise. Dan insyaAllah PNS akan sentiasa membantu dan memberi pembiayaan. PNS ni adalah Perbadanan Nasional Berhad. Jadi Yang Berhormat, memang ini adalah satu juga yang kita, jadi keseluruhannya juga Yang Berhormat, itu tadi yang menebusi di 50 buah negara, tetapi keseluruhannya jumlah perniagaan franchise berdaftar di Malaysia adalah 631 perniagaan franchise. Jadi 631 ini kita pecahkan, iaitu franchise tempatan 435, iaitu 69%. Kita pecahkan lagi, daripada 435 itu 143 adalah Bumi Putra, iaitu 33%, dan bukan Bumi Putra adalah 292 atau 67%. Dan pemegang kepada franchise asing, bermakna kita membawa masuk franchise asing, ada 61. Sebenarnya kita combine 196, iaitu mereka adalah master franchisee. Jadi yang ini Yang Berhormat, kita memang masih menggalakkan. Dan kalau mengikut equity, equity milikkan, jumlah perniagaan franchise mengikut equity milikkan Bumi Putra 183 atau 29%, dan bukan Bumi Putra adalah 448 atau 71%. Tetapi ini yang kita giat buatkan. Sebab itu kita mengadakan roadshow Yang Berhormat di merata tempat di seluruh Malaysia. Kita namakan micro franchising sebab kita mengetahui bahawa jikalau kita hendak mendekati kumpulan sasar kita, iaitu yang berpendapatan rendah dan sederhana, kita sengaja memilihkan franchise yang bernilai RM50,000 ke bawah. RM50,000 ke bawah, sebab kita hendak mengenalkan perniagaan melalui franchise dan menukarkan mindset yang mengatakan bahawa franchise ni untuk perniagaan yang berjuta-juta dan sebagainya. Tidak, kita memang ada micro franchising yang nilainya RM50,000 ke bawah, dan ada juga ada RM16,000 saja untuk mendapat satu franchise. Jadi ini yang kami sangat galakkan. Terima kasih Yang Berhormat. Kalau kita lihat satu soalan 16 minit, Yang Berhormat.